Pada hari ini, 23 hari bulan September 2022, hari Jumaat, Mahkamah Tinggi Shah Alam adalah dijadualkan untuk memberikan keputusan di hujung kes pendakwaan terhadap Ahmad Zahid Hamidi berhubung dengan 40 pertuduhan jenayah yang dihadapi beliau. Tuduhan-tuduhan jenayah itu tergolong dalam dua set pertuduhan yang berbeza. Yang pertamanya adalah berkaitan dengan penerimaan suapan, iaitu satu kesalahan di bawah Seksyen 16 huruf kecil A huruf besar B Akta SPRM, dan yang keduanya adalah di bawah Seksyen 165 Kanun Keseksaan, iaitu menerima wang tanpa balasan yang sah. Zahid Hamidi telah sebelum ini menghadapi perbicaraan mulai daripada 24 Mei 2021 dan yang telah disudahkan dengan hujahan kedua-dua pihak di hujung kes pendakwaan pada 7 September yang baru lalu. Pihak pendakwa raya telah memanggil 18 orang saksi. Persoalannya adalah, apakah yang boleh berlaku pada hari ini, yakni dalam pemberian keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam? Dari segi perundangan jenayah, cuma ada dua perkara yang boleh berlaku. Yang pertamanya, jika mahkamah mendapati bahawa pihak pendakwa raya melalui kesemua keterangan yang ditampilkan semasa kes pendakwaan telah gagal untuk membuktikan setiap elemen di dalam kesemua 40 pertuduhan tersebut, maka akan memerintahkan Zahid Hamidi bebas daripada kesemua pertuduhan tersebut. Sebaliknya, jika didapati bahawa pihak pendakwa raya telah berjaya membuktikan kesemua elemen di bawah kesemua pertuduhan yang dihadapi terhadap Ahmad Zahid Hamidi, maka mahkamah akan memerintahkan untuk Zahid Hamidi memasuki pembelaan. Dalam erti kata lain, pada hari ini, apa sekalipun keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam, Ahmad Zahid Hamidi tidak boleh didapati bersalah pada hari ini. Itu bukan keputusannya. Sebab setiap pertuduhan jenayah mempunyai dua tahap perbicaraan. Kita baru selesai dengan tahap pertama, iaitu kes pendakwaan. Dan di hujung kes pendakwaan, keputusannya cuma adalah pembebasan ataupun perintah untuk memasuki pembelaan. Yang keduanya, apabila dan jika mahkamah memerintahkan untuk Zahid Hamidi memasuki pembelaan, sama ada untuk kesemua 40 pertuduhan maupun mana-mana satu ataupun sekumpulan daripada 40 pertuduhan tersebut, maka ianya akan ditetapkan dengan tarikh perbicaraan lanjut.